untuk fly S-12 demo. Demo ni hanya 15 minit saja. So kita akan try. Kita akan start new flight. So kejap lah. Tak boleh ni. Dalam software terbaru S-12 yang quality dia punya quality dia punya grafik dia agak semakin ke depan. So saya akan cuba untuk bagi terangkan sikit sebab dia dah macam dah maghrib pula. Alah, okay, tak apa, kita akan terang. Tak tahu kenapa sebab apa. Okay, kemudian kita apply change. So apa, okay good, dia dah terang dah. So kita tengok dia punya ni, dia punya layout dia, gambar memang cantik lah. So kita buka canopy. Sorry, break. Canopy. Oh, sorry. Oh. Oh, lambat. Aduh, lambat lah. Aduh, hai, lambat. So tak apa, kita tengok dia punya luaran dia. Okay, ni F40 Tomcat. Saya suka sangat dengan F40 Tomcat ni sebab dia cinta Tomcat lah. So nampak cantik lah, quite nice. Okay, dia punya pilot dia, pilot pun nice. Okay, kita tengok dia punya brake, air brake dia. Good air brake dia, okay. Kemudian flap, flap good. Okay, dia beza dengan yang dekat S-12, dia banyak yang macam gampang sikit lah dia punya 3D dia. Contoh macam 3D ni okey lah. See, dia punya 3D dia mantap. Dia tak macam S-11 yang dia macam sekentul gitu. Macam bodoh lah, macam bodoh punya kan. Kemudian ni gear dia. Gear dia lah, ni dia punya minyak dia pun semua. Okay, lepas tu dia ni punya parking brake lah. So kita release parking brake. Okay, tune. Okay, tak boleh. Oh, that's why. Alright. So, tomorrow kita akan take off lah. Kita akan free demo ni 15 minit saja. Okay, flap down, full throttle, canopy. Kira aku tutup lah. Aduh, hai. Install. Okay. Okay, boleh close. Alright. Okay. Trim. Trim sikit. Okay, good. So, nampak nice. Okay, nampak nice. Okay, kita punya ni, flyby dia. Oh, mantap. Sangat mantap lah. So, ni quality untuk S-12. Beza dengan 11, dia quite macam kartun sikit, tapi dia macam agak real sikit lah. So awan dia pun nampak, see the real lah. Okay. Ni Tomcat. Alright. So saya akan baca 3, 2, 1. Baca. Token ni adalah salah satu yang dia boleh pergi ke vertical ballistic. Dia punya thrust relation dia. Okay, saya lupa. Flap lah. Aduh, hai. Ada je. Bila dia flap dia tak fully, dia jadi macam dia tak nak sweep back ke belakang lah. So saya kena fully penuh
full apa ke atas supaya swing back dia akan akan jatuh ke belakang. See? Related with dunia airspeed dia lah. So sekarang ni dia tak jadi aku lah. Dah sweep back, okay. Steady, bapak. Mantap gila. Oh, mantap. Okay, so dia punya awan dia lah. So kita naik atas sini sikit. So memang dia nampak ni lah permukaan dia. So kat belakang tu, tengok belakang. Jom-jom supersonic, kita akan pergi fully supersonic. Okay, stand by. Tengok macam pergi dia. So nanti kita akan try lah balik. Nice, okay, apa nice. Punya afterburner dia. So kita boleh use afterburner dia. Oh, memang kalau jauh supersonik lah. Okay, alright. Kita akan masuk awan. So dia punya quality awan dia quite nice. Wow, mantap. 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 Ya, mantap. Flare. Kita akan landed dekat mana-mana airport. Ada airport tak sini? Kita akan landed lah. Tak ada airport sayang. Tak ada airport. So dari segi quality ni memang saya boleh bagi 90/10. What's wrong? Bye. Fuel jet afterburn. Stand by. Terlampau laju. Okay, kita akan naikkan sikit. Trim. After 15 minit dia akan tak layan lah dia punya joystick apa semua lah. So setakat ni saya rasa ok je. So kita fly. Rollable eh. Rollable, standby, rollable. See how much fast it is. Okay, tengok ni. Oh, crash. Still lagi boleh pakai. Aduh. Okay, still lagi boleh pakai. Okay, good. Lagi range about berapa klik ni? Lebih kurang 10 klik kot. Okay, roll. Kita akan enjoy the view.
Okay, nice. Tahu okay, ready, kita akan bagi full speed lompau-lompau supersonic. Sekarang kita 1.2 mach. Ready, standby. Side approach. Make it down. Good. Flap. Jadi saya memang best, kualiti dia mantap, detail, sangat detail, even the Bowser actually. So saya tak tahu macam mana nak tuntutkan dia. Mungkin bateri kot, saya tak patut kat sini, tak biasa lagi. Mana bateri dia? Tak jumpa.
CM, fuel, art, art, mat, fuel, master caution. Takde. Okay, bye. Jumpa lagi di next episode yang akan datang. Kalau tengok lagi video Tomcat untuk buat show, sila beri komen di atas. Okay, bye.